Mas Kelly, mungkin Dato boleh cerita sedikit berkenaan dengan harapan daripada kementerian untuk nikmat Dato di masa hadapan. Okey. Selamat petang dan juga salam sejahtera. Pada malam ini kita telah merasmikan mesyuarat agung nikmat yang ke-39. Dan persatuan ini merupakan satu persatuan yang sangat besar dan juga penting, khususnya dalam membantu kementerian untuk mencapai sasaran kita, khususnya dalam dasar agro makanan negara. Bagi sektor perikanan, sekarang kadar sara diri bagi makanan laut di dalam negara kita sudah mencapai 90%, dan kita mempunyai sasaran untuk meningkatkan lagi kadar sara diri kepada 97% menjelang tahun 2030. Jadi persatuan ini dia sangat memainkan peranan yang sangat besar. Sebab yang pertama, kita harap bahawa Nikmat akan terus memberikan kerjasama khususnya dengan agensi di bawah KPKM seperti Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia, supaya kita boleh meningkatkan lagi yang pertama kecakapan hasil penangkapan ikan di negara kita, dan juga kita boleh bekerjasama untuk memastikan bahawa kebajikan para nelayan di negara kita sentiasa dijaga juga. Yang kita risau juga adalah kita mempunyai satu cabaran di mana kita mempunyai nelayan, isu nelayan dan juga petani yang menua di negara kita. Ini satu cabaran yang bukan saja dihadapi oleh negara kita tetapi hampir semua negara di dalam dunia ini. Kita perlu mengimplementasikan inovasi dan juga teknologi yang baru dan yang lebih cekap supaya yang pertama kita boleh meningkatkan penangkapan hasil ikan kita, dan yang kedua kita dapatlah untuk menarik minat golongan belia supaya mereka juga akan menceburi bidang perikanan dalam negara kita. So kita ada 3 institut bertauliah yang berasaskan TVET di negara kita yang memberikan kursus di dalam bidang pertanian, dan kita harap bahawa kita dapat meningkatkan lagi penglibatan golongan belia supaya mereka juga boleh mewarisi industri ini yang sangat-sangat lumayan. Dan kita harap janganlah lihat ini sebagai industri yang 3D tetapi sebuah industri yang mempunyai potensi yang sangat besar dalam masa yang akan datang. Apa mungkin sebab kenapa golongan muda sekarang ini macam agak kurang mahu menceburi bidang nelayan? Okey, mungkin antara sebab adalah persepsi bahawa bidang ini dia termasuk dalam kategori 3D, dan mungkin kebanyakan golongan yang muda ini apabila mereka melanjutkan lagi pelajaran ke IPT dan sebagainya, mereka mungkin bercita-cita untuk masuk ke bidang pekerjaan yang lain yang mungkin difikir lebih selesa. Tetapi pada masa yang sama, kita mungkin berisiko untuk ketinggalan dalam suatu industri yang sangat-sangat penting dan mempunyai potensi pendapatan yang sangat lumayan. Dan kita perlu pastikan supaya bekalan di dalam ikan di dalam negara kita sentiasa cukup dan terjamin, dan melalui itu kita tidak mahu untuk bergantung kepada pekerja daripada negara luar. Kita perlu mewujudkan pemimpin-pemimpin dalam industri ini daripada rakyat tempatan kita sendiri. Dari segi perancangan kementerian, ada tak untuk mungkin lebih banyak lagi institusi di bawah kementerian untuk menawarkan lagi pembelajaran TVET dalam bidang perikanan ini ke mungkin Sabah Sarawak ataupun lagi banyak institusi? Isu itu dia kerap kali dibincang. Kita sekarang ada 16 institut yang bertauliah di bawah kementerian kita. Jadi mungkin kita perlu dahulu utamakan untuk meningkatkan kapasiti institut kita sebelum kita buka institut yang baru. Tapi dari segi penawaran, kapasiti dulu. Dari segi penawaran untuk subjek tu, mungkin nak buka dekat institut yang lain ke macam mana? Sekarang baru 3 sekarang. Ya, ya, dia very possible. Kita sentiasa review kita punya kursus-kursus untuk memastikan dia relevan kepada industri semasa. Saya Azrin Shah bin Ismail sebagai pengurus besar Persatuan Nelayan Kebangsaan ini. Okey, cik, staff tadi untuk tahun, sebab saya ada baca dalam fact sheet tu, mana ada beberapa perancangan projek untuk 2024-2025 kan? Ya, betul. Yang bernilai lebih daripada 300 juta. Ya. Sekarang daripada semua projek tu, berapa yang mungkin dah jalan, dah siap ataupun dalam
pusat perancangan lagi macam mana? Ada yang dalam perancangan, sebagai contoh yang projek yang di luar daripada sektor perikanan lah. Macam yang dalam majlis perasmian tadi, kita melabur dalam hotel Brisdale lah. Itu kita beli 56 suite lah, bilik suite, untuk kemudahan kemudian hari lah untuk semua ahli-ahli nelayan ni kalau ada aktiviti yang di Kuala Lumpur ni mendapatkan rawatan ataupun untuk anak sebagainya, bolehlah menginap di hotel Brisdale yang akan diberi nama yang barulah untuk kemudahan kepada semua ahli lah. Yang ini insyaAllah pada tahun 2025 yang akan dijalankan. Selain daripada itu juga kita ada memperkembangkan lagi industri ternakan udang lah dekat Badung. Pada tahun depan insyaAllah kita akan operasikan tahun 2025 yang boleh menjana 80 metric ton lah satu cycle, iaitu dalam 3 hingga 4 bulan. InsyaAllah kita akan dapat keuntungan daripada situ lah. Dan selain daripada itu juga kita ada juga projek perumahan yang sedang berjalan di Mentakap tu, bawah Lestari Heights, di mana kita ada buat kolaborasi dengan partner kita, tanah 50 ekar, ada lagi 5 fasa lagi yang masih belum dibangunkan. InsyaAllah kat situ juga akan menjanakan sedikit pendapatan lah kepada Nikmal lah. Itu antara projek-projek besar yang kita bangunkan lah. Selain daripada itu, yang projek yang tahun ni yang kita bangunkan adalah kita buat pembelian aset yang baru, lori tanker lah, jenama Volvo 5 buah. Ini bagi melancarkan operasi pengambilan minyak lah, minyak diesel bersubsidi terutamanya, daripada Nikmat kepada JT-JT Persatuan Nelayan yang sebagai retailer lah untuk jualan minyak bersubsidi kepada nelayan lah. Itu antara yang kita buat lah setakat tahun ni. Dan insyaAllah future nanti macam projek aquaculture, kita akan buat fasa yang kedua nanti, fasa yang kedua mungkin tahun 2026 ataupun 2027, di mana kita akan bangunkan lebih kurang dalam 10 kolam lagi yang boleh menjana bukan dalam 200 metrik tanah udang lah. Selain daripada itu, kita ada juga akan upgrade ataupun tambah baik lah kilang air batu kita lah di Tok Bali, kilang air batu kita di Kuantan dan juga kilang air batu kita di Cendring lah, di mana kita sebagai pengeluar dengan dan persatuan nelayan kawasan yang berada di kawasan tersebut akan menjadi retailer lah, ataupun penjual lah kepada nelayan. Ini juga antara projek kita di masa akan datang lah, untuk memastikan input perikanan ni kita sentiasa support lah ataupun menjualkan directly kepada nelayan, di mana hasilnya kita boleh share lah dalam bentuk dividen, dalam bentuk insentif kepada pusat-pusat nelayan, dan dalam bentuk memberi sumbangan kepada YANIM lah, Yayasan Nelayan Malaysia lah, supaya anak-anak nelayan ni sedikit sebanyak kita boleh bantu dari segi back to school ataupun dari segi allowance kecil lah untuk diorang melanjutkan pelajaran ke peringkat yang seterusnya. So kiranya progress untuk semua projek tu positif lah ketika ini? Setakat ni semuanya positif lah. Ada yang jangka pendek dan ada yang jangka panjang lah. Ada yang dalam 2 tahun dan ada yang lebih daripada tahun 2026 hingga 2030 lah yang kita rancang. Cik melihat kepada mungkin industri perikanan di negara kita sekarang ni, dan sebagai wakil daripada persatuan yang bergerak rapat ni, bagaimana cik melihat mungkin apakah yang kerajaan boleh lakukan lagi untuk membantu lagi golongan nelayan? Kalau ikutkan sekarang ni paling penting kalau nelayan tangkapan lah, jadi dua lah, satu nelayan aquaculture dan nelayan tangkapan. Kalau dari segi nelayan tangkapan ni, input yang paling utama mereka adalah kos langgara bot dengan minyak. Minyak subsidi ni kita harap kerajaan dapat teruskan kerana ia membantu meringankan sedikit lah kos operasi untuk ke laut, kerana nelayan ni dia sebagai ibaratkan bertaruh lah di laut. Ada masanya dapat ikan yang banyak tetapi ikannya kecil. Ada masanya dia dapat ikan yang kurang tetapi ikannya besar. Jadi dia bergantung pada monsun, cuaca dan sebagainya. Jadi sekurang-kurangnya kerajaan memberikan ilang suara hidup tu, insentif ataupun bantuan subsidi minyak ni membantu sebahagian kecil mengurangkan kos operasi mereka lah. Dan dalam bidang aquaculture pula, isu yang sekarang ni kita haraplah kerajaan boleh memikirkan bahawa mungkin kita mengawal border kita dari segi kemasukan barang-barang ataupun ikan import lah, terutamanya ikan yang basah ataupun ikan chill ni, kerana kalau dalam sektor aquaculture ni kadang-kadang kita punya dasar aquaculture dengan negara jiran ni berbeza.
Jadi dia punya OPEX pun berbeza. Bila mudah masuk, dia akan menjejaskan peternakan kita di sini lah. Selain daripada itu juga, dari segi pembenihan lah, benih daripada apa nama, sama ada udang ataupun ikan dan sebagainya, ada satu kawalan di mana kita boleh mengawal hanya benih yang berkualiti A saja yang boleh diternak di dalam negara kita, supaya kita boleh buat kawalan penyakit dan sebagainya, dan hasil tu pula akan lebih baik lah, dan negara kita, penduduk negara kita dapat makanan yang yang stabil. Macam sekarang ni kan, kita macam try and error juga lah, macam benih udang dan benih ikan. You try and error, you ambil daripada kawasan ni, tiba-tiba oh tak sesuai, kepala dia besar, isi kurang. Ada pula isi besar, kepala kurang, dari segi kualiti benih ni kan. Jadi kalau ada satu badan yang boleh kuasakan satu standard, di mana satu jaminan bahawa you ternak benih udang ni, you ternak benih ikan ni, you boleh jasakan satu kualiti ikan yang baik, harga yang baik, kualiti yang baik, itulah harapan kita lah.